Lengkapkan kuasa 2 pada persamaan kuadratik umum. Kita mempunyai AX kuasa 2 tambah BX tambah C ialah bersamaan dengan kosong. Jadi apabila saya melengkapkan kuasa 2, sebenarnya setiap kali saya berurusan dengan mana-mana jenis persamaan kuadratik, saya suka jikalau tidak mempunyai A. Atau perkali bukan 1 kepada X kuasa 2 sebutan. Jadi mari kita buatkannya ke dalam perkali 1. Dan cara yang paling mudah untuk berbuat sebegitu ialah dengan membahagikan semuanya dengan A. Jadi kita bahagikan setiap sebutan di sebelah kiri dengan A dan sudah tentu kita perlu membahagikan yang di sebelah kanan juga. Dan jadi sebelah kiri akan menjadi X kuasa 2 tambah B per AX. Dan kemudian saya akan menulis C per A di sini. Jadi kita mempunyai ruang lebih untuk menambah atau menolak sesuatu supaya kita benar-benar boleh melengkapkan kuasa 2. Jadi tambah C per A ialah bersamaan dengan 0 bahagi A, iaitu akan menjadi sama dengan 0. Sekarang, apabila kita melengkapkan kuasa 2, kita telah melihat ini beberapa kali sebelum ini. Apa yang kita mahu lakukan ialah ambil perkali pada sebutan X di sini. Ia adalah B per A. Ambil separuh daripadanya, yang di sini ialah 2 kali B per 2A. Betul? Okey. Batalkan 2. Ini hanya 2 kali B per 2A. Jadi anda ambil separuh daripadanya. Separuh dari B per A ialah B per 2A. Anda ambil separuh daripadanya dan kemudian kuasa 2 kan ia dan anda tambahkan ia di sini. Jadi tambah B kuasa 2, biar saya tulis ia seperti ini, B per 2A kuasa 2. Dan sudah tentu saya tidak boleh tambah sesuatu hanya di satu belah persamaan. Itu akan mengubah persamaan. Sama ada saya perlu menambah di sebelah pihak yang lain atau hanya menolak dari pihak yang sama yang saya menambah. Saya juga akan menolak B per 2A kuasa 2 hanya seperti itu. Sekarang, motif keseluruhan melakukan ini adalah supaya 3 sebutan pertama di sini adalah trinomial kuasa 2 sempurna. Itulah yang dikatakan melengkapkan kuasa 2 dan kita telah melihat polanya beberapa kali. Jika saya mempunyai katakan M tambah N kuasa 2 dan saya gunakan M dan N supaya kita tidak keliru dengan A dan B dan X di sebelah sini. Tetapi jika saya mempunyai M tambah N kuasa 2, kita telah melihat beberapa kali, itu akan bersamaan dengan M kuasa 2 tambah 2 MN tambah N kuasa 2. Dan sekarang kita mendapat pola itu. Itulah motif keseluruhan di sebalik melengkapkan kuasa 2. Itulah motif keseluruhan di sebalik mengambil separuh daripada B per A. Itu ialah B per 2A dan kemudian kuasa 2 kan ia dan tambah ia di sini. Sekarang kita padan dengan pola itu. M ialah X, N ialah B per 2A dan MN, jikalau saya ambil AN X kali A, B per 2A dan daratkan itu dengan 2, saya dapat B per AX. Jadi persamaan ini, trinomial ini, 3 sebutan pertama ialah trinomial kuasa 2 sempurna dan kita boleh menulisnya sebagai X tambah B per 2A kuasa 2. Dan kemudian sudah tentu kita ada semua ini di sini dan kemudian sudah tentu kita ada semua benda lain di sini. Okey. Iaitu negatif B per dan biar saya kuasa 2 kan ia untuk anda. Jadi B per 2, 2A kuasa 2 ialah negatif B kuasa 2 per 4A kuasa 2. Dan saya kemudian saya ada tambah C per A. Tetapi mari tuliskan ia dengan penyebut yang sama di sini. Jadi saya boleh ada C per A
atau saya boleh darabkan pengangka dan penyebut dengan 4A. Jadi jika saya darabkan pengangka dengan 4A, saya dapat 4AC. Jika saya darabkan penyebut dengan 4A, saya dapat 4A kuasa 2. Dan sebab kenapa saya darabkan pengangka dan penyebut dengan 4A ialah supaya kita mempunyai penyebut yang sama di sini. Dan sudah tentu itu akan bersamaan dengan kosong. Dan kita boleh mudahkan ia sedikit atau baik kita mudahkan ia di langkah seterusnya. Kita tidak mahu melangkah terlalu banyak langkah di sini. Jadi anda mempunyai X tambah B per 2A kuasa 2. Dan kemudian kita boleh katakan tambah, kita boleh letakkan 4AC dahulu. Jadi kita boleh katakan sebenarnya tambah negatif B kuasa 2 tambah 4AC, semua itu per 4AC. Semua itu per 4AC kuasa 2 ialah bersamaan dengan kosong. Saya tidak meletakkan 4AC dahulu, saya hanya meletakkan B kuasa 2 di sana. Sekarang mari asingkan binomial kuasa 2 ini di sebelah kanan. Dan cara paling mudah kita boleh lakukan ialah dengan menolak benda ini dari kedua-dua belah pihak persamaan. Jadi mari lakukan itu. Jadi anda boleh bayangkan jika kita tambah B, jikalau kita tambah B, biar saya buat ini dalam warna yang berbeza. Jikalau kita tambah positif B kuasa 2 tolak 4AC per 4A kuasa 2 di sebelah kanan, itu semua akan dipangkar dan kita juga akan menambah ia di sebelah kanan. Positif B kuasa 2 tolak 4AC kuasa 2. Tolak 4AC kuasa 2. Dan yang saya lakukan di kiri mesti dilakukan di sebelah kanan juga. Kita berakhir dengan di sebelah dua orang ini perlu dipangkah. Kita mempunyai penyebut yang sama apabila anda menambah pengangka yang dipangkah dengan itu. 4AC dipangkah dengan negatif 4AC, ini perlu dipangkah terus. Dan sebelah kiri anda hanya mempunyai X tambah B per 2A kuasa 2. Dan di sebelah kanan anda mempunyai itu bersamaan dengan B kuasa 2 tolak, biar saya warnakan ia dengan warna biru. B kuasa 2 tolak 4AC, semua itu per 4A kuasa 2. Jadi perkara seterusnya kita mungkin mahu lakukan, jika kita mahu betul-betul selesaikan untuk X, dengan ambil punca kuasa 2 dari kedua-dua belah pihak persamaan ini. Jadi mari lakukan ia. Mari ambil punca kuasa 2 dari kedua-dua belah persamaan ini, dan jika apabila kita lakukan itu, kita tidak hanya mahu ambil positif punca kuasa 2 kerana X tambah B per 2A boleh jadi nombor negatif atau nombor positif. Jika kita mahu ambil positif dan negatif punca kuasa 2, jadi kita boleh katakan punca kuasa 2, kita boleh letakkan positif atau negatif di sini, atau oleh kerana kita ambil punca kuasa dari dua-dua belah, kita boleh letakkan positif atau negatif di sana. Jikalau anda letakkan positif atau negatif di dua-dua belah pihak, anda akan mendapat benda yang sama. Ia adalah betul-betul gabungan yang berbeza. Jika negatif punca kuasa 2 di sini bersamaan negatif punca kuasa 2 di sana, jadi ia hanyalah gabungan yang lain oleh positif dan negatif yang berbeza. Jadi anda hanya boleh tuliskan ia sebagai punca kuasa 2 ini bersamaan dengan tambah atau tolak punca kuasa 2 oleh B kuasa 2 tolak 4AC per 4A kuasa 2. Jadi ini digunakan kepada, baik, di sebelah kiri hanya menjadi X tambah B per 2A
X tambah B per 2A ialah persamaan dengan. Okey, dan sekarang ia menjadi menarik dan mungkin anda mula mengenal pasti sebahagian daripadanya. Jadi, mana ambil tambah atau tolak punca kuasa 2 di atas, apa yang akan terjadi? Dan anda boleh ambil tambah atau tolak hanya di atas kerana sekali lagi prinsip yang sama diaplikasikan. Tidak ada persoalan mengapa anda perlu melakukan tambah atau tolak per A, tambah atau tolak dan tambah atau tolak di sebelah kiri. Hanya ada satu gabungan di sini di mana hanya ada satu tambah atau tolak di pengangka. Saya minta maaf jika ia mengeluarkan anda. Jadi, mari tulis ini sebagai tambah atau tolak punca kuasa 2, B kuasa 2, tolak 4AC per, apakah punca kuasa 2 untuk 4A kuasa 2? Ia akan menjadi 2A, betul? Ia akan menjadi 2A. Punca kuasa 2 ialah, punca kuasa 2, 4 ialah 2, punca kuasa 2A, kuasa 2 ialah A. Jadi kita hampir di sana untuk selesaikan X, kita hanya perlu tolak B per 2A dari kedua-dua belah pihak. Kita hanya perlu menolak B per 2A di kedua-dua belah persamaan ini. Di sebelah kiri, kita hanya berakhir dengan X kita dan kemudian di sebelah kanan, kita mempunyai negatif B per 2A tambah atau tolak punca kuasa 2, B kuasa 2, tolak 4AC. Semua itu per 2A. Oleh kerana kita mempunyai penyebut yang sama, kita boleh tuliskan sebagai negatif B tambah atau tolak punca kuasa 2, B kuasa 2, tolak 4AC. Semua itu per 2A. Dan kita selesai. Kita telah selesaikan X dan anda melihat sebenarnya ada dua kaedah di sini. Yang satu ialah anda ambil positif punca kuasa 2 dan yang lagi satu anda ambil negatif punca kuasa 2. Jika punca kuasa 2 ini mewujud dan jika positif dan negatif dan jika ia bukan kosong, anda mempunyai dua kaedah. Dan ini di sini keputusan yang kita dapat ini, lihat anda berikan saya apa-apa persamaan kuadratik. Anda berikan saya A, B dan C. Sekarang kita boleh gantikan ia di dalam formula asas di sini. Dan saya akan berikan anda punca. Saya akan berikan anda X untuk persamaan kuadratik. X yang memuaskan persamaan kuadratik itu. Dan formula ini di sini untuk menyelesaikan mana-mana persamaan kuadratik adalah dipanggil formula kuadratik. Formula kuadratik. Dan anda boleh lihat ia keluar terus dari melengkapkan kuasa 2. Tiada misteri atau magic di sini, tetapi ia adalah salah satu formula yang berguna dalam matematik. Dan saya kebiasaannya bukanlah penyokong kuat menghafaz sesuatu, tetapi ia mungkin akan memberi faedah dalam kehidupan anda. Harap anda terhibur.